Muhammad wa ali Muhammad. Bismillah. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalil haramik wa bi siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tamil lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun wa ta'alaina hikmataka wa ansur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhmal dunya. Amin ya rabbil alamin. Insyaallah. InsyaAllah kita jumpa lagi untuk pengisian maghrib petang ni untuk surau Taman Apartmen Kasawari Balakong. InsyaAllah mohon share, InsyaAllah kita share kat grup. Mohon share di grup WhatsApp, InsyaAllah sama-sama share. Sama-sama share insyaAllah di Kasawari, Apartmen Kasawari insyaAllah, dan status sekali insyaAllah. Okey, insyaAllah kita sambung tajuk kedua dalam mengenal Allah melalui sunnatullah yang belum habis pagi tadi. Tajuk yang kedua, bab mengenal Allah, mengenal Allah Ta'ala. Bab yang kedua, sunnatullah, iaitu muka surat 21 insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lihatlah bagaimana Allah telah membinasa kaum Samud, iaitu kaum yang memiliki kegagahan, kaum yang memiliki keperkasaan, kepandaian dan kepintaran. Bagaimana akhir mereka setelah meninggalkan petunjuk. Meninggalkan petunjuk memang binasa. Ini teladan yang ditunjukkan zaman dahulu, zaman Namrud, zaman Samud, kaum Samud. Hebatnya kaum Samud, akhirnya binasa. Allah berfirman, wa amma samudu fahadainahum fastajtahabbul ama 'alal huda fa'akhazathum sa'iqatu azabil huni bima kanu yaksibun. Surah Al-Fusilat ayat 17. Artinya, dan adapun kaum Samud insyaallah, mereka telah kami beri petunjuk, tetapi mereka lebih menyukai buta, yakni kesesatan, daripada petunjuk itu. Maka mereka disambar petir azab yang menghinakan disebabkan apa yang telah mereka kerjakan. Allah dah bagi petunjuk kaum Samud ni, tapi dia pilih yang bab sesat. Bab sesat, akhirnya Allah hantar petir azab yang menghinakan, mati kesemuanya disambar petir. Adapun tentang kesengsaraan mereka di akhirat, maka dapat dilihat
dalam firman Allah Ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun ada'ul salata wattaba'u syahawat fasawfa yalquna ghayya. Maksudnya, maka datanglah sesudah mereka pengganti yang buruk, yang menyia-nyiakan solat, memperturutkan hawa nafsunya, maka mereka kelak akan menemui kesengsaraan. Ini amaran sebenarnya untuk kita sebenarnya. Ya. Surah Maryam ayat 59. Ya, datang sesudah mereka, maksudnya zaman dulu dah lepas, digantikan yang perangai yang buruk, iaitu yang menyia-nyiakan, mensia-siakan atau menyia-nyiakan solat, menurutkan hawa nafsunya, maka mereka kelak akan menemui kesengsaraan. Ini contohnya kita lah, main-main bab solat, ya, melekehkan bab solat, lambatkan solat ataupun langsung tak solat, tunggu sengsara akan datang. Surah Maryam ayat 59. Menurut ulama tafsir bahawa ghayyan, kata ghayyan dalam ayat di atas juga mengandungi makna sebuah sumur yang penuh dengan nanah yang busuk, yang berada jauh di dasar neraka. Sumur ini ataupun perigi, itulah yang mengalirkan air nanah yang bercampur darah ke seluruh neraka Jahanam. Lihat dalam tafsir Ibn Kathir. Imam Al-Qurtubi meriwayatkan dari Ibn Abbas bahawa sumur itu disediakan untuk pelaku zina. Pelaku zina yang tidak mahu berhenti dari perbuatan yang terkutuk itu. Peminum arak yang tidak mahu meninggalkan benda kotor tersebut. Pemakan riba yang tidak mahu menjauhi riba. Orang yang durhaka kepada orang tuanya. Pemberi saksi palsu. Dan isteri yang menipu suaminya dengan mengatakan anak yang dilahirkannya adalah anak suaminya, padahal anak orang lain. Ni. Jangan risau, ditunggu. Ditunggu apa? Perigi ataupun sumur yang bersumberkan nanah campur darah. Allah, tuan. Ni. Itu perkataan ghayyan daripada ayat sebelum ni. Ghayyan, ayat Maryam, surah Maryam ayat 59, ya. Itu dia. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u syahawah fasawfa yalqawna ghayya. Ya. Maksudnya kita diingatkan dalam perkataan ghayyan tu, maksudnya ayat di atas mengandungi makna sebuah sumur. Sumur yang penuh dengan nanah. Sumur ni bahasa lama, maksudnya perigi. Penuh dengan nanah yang busuk, yang berada jauh ke dalam dasar neraka. Dah dalam neraka, yang dalam sekali. Dipanggil dasar neraka yang ada perigi, sumur, nanah bercampur darah. Ke seluruh neraka tu dialirkan air nanah tersebut bercampur darah. Dapat dilihat dalam tafsir Ibn Kathir. Imam Al-Qurtubi meriwayatkan dari Ibn Abbas bahawa sumur itu disediakan untuk pelaku zina yang tidak mahu berhenti dari perbuatan terkutuk itu. Kemudian untuk peminum arak yang tidak mahu meninggalkan benda yang kotor tersebut. Kemudian pemakan riba yang tidak mahu menjauhi riba. Orang yang derhaka kepada kedua orang tuanya. Pemberi saksi palsu. Isteri yang menipu suaminya dan mengatakan anak yang dilahirkannya adalah anak suaminya, walhal anak orang lain. Dalam ayat lain dijelaskan bahawa siapa yang berpaling dan meninggalkan petunjuk, maka pasti akan dibangkitkan di akhirat kelak dalam keadaan buta. Allah berfirman,
wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma qala rabbi lima khasyartani a'ma wa qad kuntum basira qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yawma tunsa wa kadzalika najri man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal azabul akhirati asyaddu wa abqa. Sadaqallahul azim. Dan barang siapa yang berpaling dari peringatanku, maka sesungguhnya baginya penghidupan yang sempit. Kami akan menghimpunkannya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Berkatalah ia, ya Tuhanku, mengapakah engkau menghimpunkan aku dalam keadaan buta, padahal aku dahulunya adalah seorang yang melihat. Allah berfirman, demikianlah telah datang kepadamu ayat-ayat kami, maka kamu melupakannya. Dan begitu pula pada hari ini, kamu pun dilupakan. Dan demikianlah kami membalas orang yang melampaui batas dan tidak percaya kepada ayat-ayat Tuhannya. Sesungguhnya azab di akhirat itu lebih berat daripada dan lebih kekal. Ayat 127, 2124, 125, 126 dan 177 surah Taha. Itu diringkaskan, maknanya peringatan Allah Ta'ala orang yang berpaling. Yang pertama, orang yang berpaling dari peringatan Allah, maka sesungguhnya baginya penghidupan yang sempit. Kami akan himpunkan, Allah akan himpunkan dia pada hari kiamat dalam keadaan buta. Ditanya pula Allah Ta'ala, ya Tuhan, kenapa engkau himpunkan aku dalam keadaan buta, padahal aku dahulu adalah seorang yang melihat? Jawapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, demikianlah bila telah datang kepadanya ayat-ayat Allah, maka kamu melupakannya. Begitu pula juga dengan hari ini, kamu pun dilupakan. Dulu dah didatangkan ayat Quran, ditunjukkan petunjuk, tapi dia buat tak nampak, dibutakan. Itu yang buta, ya. Padahal dia celik tapi buta dengan ayat Al-Quran. Ditunjukkan Quran dah ada dalam TV, ditunjukkan Quran dalam kitab dan macam-macam internet, semua cukup, tapi dia buta dengan mata dia, tak hendak pun menjenguk sedikit pun ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Besok ni dalilnya, dibutakannya besok dan dilupakan. Demikianlah kami membalas orang yang melampaui batas, tidak percaya dengan ayat-ayat Allah. Dan sungguhnya azab akhirat itu lebih berat, lebih kekal, tak ada putusnya. Jadi jelaslah bahawa siapa yang meninggalkan petunjuk, maka hidupnya tidak akan selamat, tidak di dunia ini dan tidak pula di akhirat kelak. Ini merupakan sunnatullah yang tidak akan pernah berubah dan berganti. Tu, ya. Siapa yang meninggalkan petunjuk, dia akan sengsara besok di akhirat. Dunia pun sengsara, akhirat pun sengsara. Sikap setelah memahami sunnatullah ini, setelah kita memahami dengan penuh keyakinan bahawa siapa yang meninggalkan petunjuk pasti akan binasa ataupun sengsara, maka yang mesti kita lakukan adalah, pertama, menjaga diri kita agar tidak dikuasai oleh hawa nafsu. Salah satu peringatan yang disampaikan oleh Allah kepada Nabi Daud alaihissalam, yang diangkat sebagai raja bagi Bani Israel, adalah menjaga diri agar tidak mengikuti hawa nafsu. Allah berfirman, ya Daud, inna ja'alnaka khalifah fil ardi fahkum bainan nas bil haqqi wa la tabi'il hawa
hawa fayudillaka an sabilillah. Innal ladzina yadilluna an sabilillahi lahum azabun syadidum bima nasu yaumal hisab. Sadaqallahul azim. Surah Sad ayat 26. Maksudnya, hai Daud, sesungguhnya kami menjadikan kamu khalifah, yakni penguasa di muka bumi. Maka berilah keputusan perkara di antara manusia dengan adil. Janganlah kamu mengikuti hawa nafsu, kerana ia akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Sesungguhnya orang-orang yang sesat dari jalan Allah akan mendapat azab yang amat berat, kerana mereka melupakan hari perhitungan. Surah Sad ayat 26. Ini ditujukan kepada Nabi Daud sebagai khalifah. Ini juga sebenarnya bukan untuk Nabi Daud, tapi ini juga ada sebagai untuk manusia yang bernama khalifah, menjadi pemimpin di rumah, menjadi pemimpin di daerah, di kampung, di taman, menjadi pemimpin untuk di negeri akhirnya dunia ataupun negara. Apa pesanan perintah Allah Ta'ala? Sesungguhnya kami menjadikan kamu sebagai penguasa di muka bumi. Maka berilah keputusan, yakni perkara di antara manusia dengan adil, dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu, kerana ia akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Sesungguhnya orang-orang yang sesat dari jalan Allah akan mendapat azab yang berat, kerana mereka melupakan hari perhitungan. Dah jadi pemimpin, jangan lupa, jangan terikut dengan hawa nafsu. Allah tunggu kita dengan azab yang berat. Waspada terhadap sifat dengki musuh. Yang kedua, antaranya orang-orang Yahudi dan Nasrani. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'u millatahum. Kul inna hudallahi wal huda wala taba'ta ahwa'ahum ba'dal ladzi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 120. Maksudnya, orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan senang kepada kamu hingga kamu mengikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang benar. Dan sesungguhnya jika kamu mengikuti kemahuan mereka setelah pengetahuan datang kepadamu, maka Allah tidak akan menjadi pelindung dan penolongmu. Itu diingatkan kita, Yahudi dan Nasrani tidak akan berhenti di keadaan senang selagi kita tak ikut telunjuk agama dia. Sesungguhnya petunjuk Allah itu petunjuk yang benar. Diingatkan kita, itu saja petunjuk yang benar daripada Allah Subhanahu. Jika kamu mengikuti kemahuan mereka setelah pengetahuan datang kepadamu, maka Allah tidak lagi menjadi pelindung dan penolong. Kalau ikut jejak mereka, Allah takkan lindung kita. Pasal apa? Kita dah mengetahui yang benar, yang dah ada bab kebenaran. Yang ketiga, mengambil pelajaran dari apa yang telah terjadi pada umat-umat yang terdahulu. Allah berfirman, "Aw lam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim minal quruni yamsuna fi masakinihim. Inna fi zalika la ayatin afala yasma'un." Sadaqallahul azim. Surah Sajadah ayat 26. Maksudnya, apakah tidak menjadi petunjuk bagi mereka berapa banyak umat-umat sebelum mereka yang telah kami binasakan, sedangkan mereka berjalan di tempat-tempat kediaman mereka itu.
Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Tuhan. Maka apakah mereka tidak mendengar ataupun memerhatikan? Ya, diingatkan kita tak dapat petunjuk lagi. Ya, banyak umat sebelum kita yang Allah telah binasakan, sedangkan mereka sendiri berjalan di tempat kediaman mereka. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda ditunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ditanya lagi dalam ayat ni, apakah mereka tidak mendengar atau memerhatikan? Bila dibinasakan, sepatutnya kita perhatikan. Sebab tu peringatan Allah Ta'ala tu terlalu hebat. Sampai lah ni pun ada lagi peringatan yang baru dengan COVID, yang kemudian lagi latest dengan banjir air besar berlaku sekarang ni. Maksudnya itulah peringatan-peringatan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali disuruh kita berdoa agar tidak dipalingkan daripada petunjuk. Dipalingkan kita daripada petunjuk. Minta kepada Allah Ta'ala agar kita tidak dipalingkan dari petunjuk. Seperti doa dalam firman Allah Ta'ala, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Surah Al-Imran ayat nombor 8. Maksudnya, artinya mereka berdoa, Ya Tuhan kami, janganlah Engkau jadikan hati kami condong kepada kesesatan sesudah Engkau beri petunjuk kepada kami, dan kurniakanlah kepada kami rahmat dari sisi Engkau, kerana sesungguhnya Engkaulah Maha Pemberi rahmat, Maha Memberi kurnia. Surah Al-Imran ayat 8. Ni doa ni kena hafal, kena minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya diulang balik, janganlah Engkau jadikan, ya Allah, jangan Engkaulah jadikan hati kami condong kepada bab kesesatan. Dibimbangi kita. Hebat macam mana pun bisikan syaitan, bisikan iblis, kadang-kadang kita akan daripada elok tegak dengan Islam, tegak dengan Allah Ta'ala, akhirnya kita condong pula menghala kepada kesesatan. Itu yang kita bimbang. Doa kita kalau boleh jangan berhenti, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Minta hujung dia. Ya. Semoga sunatullah ini dapat kita fahami dengan baik, dan semoga kita dapat jadikan bakal dalam memelihara hidup di muka bumi ini dan di akhirat kelak, insya-Allah. Habis bab yang nombor 2, kita akan masuk bab ketiga esok dengan tajuknya sunatullah, ya, bab mengenal Allah Taala melalui sunatullah. Tajuknya esok, siapa yang mengikuti petunjuk pasti akan berhadapan dengan syaitan. Ya. Orang yang hebat, ya. Orang yang nak dekat dengan Allah Ta'ala, syaitan takkan berhenti, syaitan takkan stop, ya, dengan bab mengganggu kita yang nak beriman dengan Allah Ta'ala. Pasal apa? Dia ada petunjuk yang terbaik daripada Allah SWT. Syaitan akan berdepan dengan kita untuk mengganggu kita. Saya baca sedikit, ya, mukadimah dia. Sebelumnya telah dijelaskan bahawa menjadi dasar kehidupan manusia adalah mengikuti petunjuk Allah. Kehidupan dasar itulah mesti dijaga. Caranya dengan terus menguatkan keimanan yang telah dibekali oleh Allah. Dan pada waktu yang sama senantiasa menjaganya agar tidak ditundukkan oleh hawa nafsu yang juga muncul ketika menjalani hidup di dunia ini. Dan siapa yang meninggalkannya pasti akan binasa dan sengsara. InsyaAllah, belum masuk isyak lagi. Siapa yang mahu pengikut petunjuk pasti akan bahagia. Dan siapa yang meninggalkan petunjuk pasti akan binasa dan sengsara. Dua tajuk sebelum ni. Maksudnya kena hati-hati.
Jika kita perhatikan sejarah awal kehidupan manusia, maka akan ditemukan bahawa di sana ada makhluk yang terus berusaha untuk menghalang umat manusia agar tidak mengikuti petunjuk. Ya. Bila nak petunjuk tu, akan satu makhluk akan mengganggu kita. Makhluk tersebut adalah iblis ataupun syaitan. Orang Indonesia kata setan. Itu lagi hebat. Ya. Pasal apa? Dulu dalam syurga Allah Ta'ala memberitahu Nabi Adam bahawa syaitan adalah musuh bagi dirinya dan juga bagi isterinya. Syaitan akan berusaha menggodanya hingga ia lupa mengikuti petunjuk. Tujuannya adalah agar Nabi Adam dikeluarkan dari syurga dan hidup dalam kesengsaraan. Allah berfirman, "Fakulna ya Adamu inna hadza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannaka jannakum minal jannati fatashqa." Surah Toha ayat 17. Maka kami berkata, hai Adam, sesungguhnya ini iblis ataupun syaitan adalah musuh bagimu dan bagi isterimu. Maka sekali-kali janganlah sampai mengeluarkan kamu berdua dari syurga. Ya. Sekali-sekali janganlah sampai ia mengeluarkan kamu berdua dari syurga, yang menyebabkan kamu menjadi celaka. Surah Toha ayat 117. Dulu lagi dah diingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Meskipun telah ada peringatan dari Allah, namun syaitan tidak mau putus asa. Ia cuba menemui Nabi Adam dan mulai menggoda. Ia bungkus niat jahatnya dengan kata-kata manis yang mempesonakan. Allah berfirman, fawaswasa ilaihi syaitan qala ya Adam hal aduluka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Artinya, kemudian syaitan membisikkan fikiran jahat kepadanya dengan berkata, hai Adam, mahukah saya tunjukkan kepada kamu pohon khuldi dari kerajaan yang tidak akan binasa? Surah Toha ayat 120. Tidak cukup sampai di situ, agar Nabi Adam dan Siti Hawa tidak ragu dalam ikut nasihatnya. Maka ia pun bersumpah bahawa apa yang disampaikannya itu adalah untuk kebaikan berdua. Allah dan syaitan hebat. Tu antara mukadimah esok, tajuk esok untuk sunnatullah, mengenal Allah. Siapa yang mengikuti petunjuk pasti akan berhadapan dengan syaitan. Siapa nak dekat dengan Allah Ta'ala, makin dekat, makin lagi hebat cubaan godaan syaitan. InsyaAllah kita sama besok. Isyak dah masuk waktu. Mudah-mudahan pengisian hari ini dapat kita bawa. Saya ucapkan ribuan terima kasih untuk Surau Pak Men Kasawari, bagi ruang untuk share kuliah online. Sama-sama kita share. Mudah-mudahan kita jumpa bulan depan, harap-harap bulan depan. Sepatutnya dah boleh ya, di wilayah insyaAllah. InsyaAllah kita akan datang kuliah secara offline insyaAllah. Mana yang baik, mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbid imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri minna wa ahdi hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan,
Jauhkan kami daripada kejahatan. Tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa a'udzuka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Taghasanna bil jabarut wa tasamna bi malakut allazi la yamut. Isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai was samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala ahli wa mali, bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazajjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wal rasul mu'minin. Allahumma ghnina bihalalin haramik wa bifadlin siwak. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa esok untuk surau Hidayah. InsyaAllah kuliah maghrib esok surau Al-Hidayah, Kampung Sungai Tangkas, Bangi dan Kajang. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.